Datuk Indra Muhammad Syahab bin Abdullah Paya Besar. Tuan yang Petua, soalan Paya Besar nombor 8. Pak Ibu Menteri. Tuan Yang Dipertua, terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih soalan daripada Yang Berhormat Paya Besar. Bagi tahun 2025, Kementerian Pendidikan telah diluluskan peruntukan keseluruhan berjumlah 64.1 bilion yang mana meliputi peruntukan pembangunan 6.3 bilion ringgit dan peruntukan mengurus berjumlah 57.8 bilion ringgit. Daripada jumlah peruntukan belanja mengurus sebanyak 46.7 bilion atau 80.8% bagi emolumen dan 11.1 bilion ringgit atau 19.2% bagi tujuan bukan emolumen. Daripada jumlah ini pula sebanyak 42.45 bilion ringgit diperuntukkan untuk program operasi pendidikan termasuklah aktiviti pendidikan awal ataupun prasekolah yang menerima peruntukan khusus sebanyak ringgit Malaysia 1.08 bilion. Peruntukan ini mencerminkan komitmen kerajaan untuk memastikan pendidikan awal kanak-kanak terus diberikan keutamaan sebagai asas pembentukan generasi masa hadapan. Daripada peruntukan ringgit Malaysia 1.08 bilion untuk pendidikan awal kanak-kanak ini, sebanyak ringgit Malaysia 1.077 bilion adalah bagi tujuan emolumen. Manakala bagi bukan emolumen adalah berjumlah 9.25 bilion. Selaras dengan usaha pening, meningkatkan mutu pendidikan prasekolah, KPM memberi tumpuan kepada pembangunan kompetensi guru agar mereka bersedia melaksanakan kurikulum prasekolah 2026 yang akan diperkenalkan secara rasmi pada tahun 2026. Pada sepanjang tahun 2025, latihan penataran kurikulum dilaksanakan secara perfasa melibatkan jurulatih utama di peringkat kebangsaan, negeri dan juga daerah sebelum disampaikan kepada guru-guru prasekolah kita di seluruh negara. Pendekatan ini memastikan kefahaman guru terhadap kandungan kurikulum dan pelaksanaan PTP baharu dapat diperkukuhkan. Bagi tujuan ini, KPM memperuntukkan sejumlah 3.38 juta ringgit untuk pembangunan modul dan juga modul dan juga pelaksanaan latihan guru prasekolah. Peruntukan ini merangkumi latihan pedagogi, kemahiran profesional, penguasaan kurikulum dan penerapan nilai murni dan pembentukan sasiam murid. Antara inisiatif yang dilaksanakan termasuk pembangunan modul latihan, pengkil pengoperasian nilai dan peng program peningkatan profesionalisme guru. Langkah ini adalah selaras dengan aspirasi fa falsafah pendidikan negara dan juga pelan pembangunan pendidikan Malaysia tahun 2013 2015. Secara keseluruhan usaha ini bukan sahaja meningkatkan keyakinan guru dalam melaksanakan kurikulum baru, tetapi juga memastikan murid prasekolah dibentuk secara holistik dari segi intelek, rohani, emosi dan juga jasmani. Sekian terima kasih Tuan Yang Tiba Tua. Ayah besar. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Uh, Tuan Yang Tiba Tua, kebajatan nilai pelajar sekolah dan generasi muda kini sejarahnya disumbang besar oleh early childhood care and education dengan izin. Dahulu Tuan Yang Tiba Tua nak pergi, nak dapat pendidikan awal, kita pergi ke prasekolah, kemas ataupun... Uh, tadika tetapi sekarang ni semua tu dah dekat rumah. Persoalan saya kepada Yang Muhammad uh, Timbalan Menteri, bagaimana uh, kementerian memikirkan uh, langkah untuk dilakukan uh, strategi bersama dengan pihak swasta untuk kita meningkatkan kualiti infrastruktur di praskola. Saya lihat uh, kualitinya agak teruk tetapi duit uh, tidak uh, Uh, mencukupi, tetapi adakah dengan swasta ini dapat kita lakukan secara uh, langkah yang baik? Yang keduanya uh, keluaran prasekolah uh, tuan ibu tuan, uh, kita hadapi ketidakserataan dari segi kualitinya. kerana 20-3600 prasekolah uh, disumbangkan oleh pihak swasta. Jadi bagaimana pihak KPM melihat uh, keluaran daripada prasekolah yang ketidakserataan ini akan membantu untuk uh, proses kemasukan? Uh, pendidikan rendah dan bagaimana persediaan kemencan kerana kita tidak mahu anak-anak uh, di, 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 di asingkan bukan lagi kaya atau miskin tetapi kualiti uh, dari segi uh, pendidikan awal kanak-kanak ini. Terima kasih Tuan Yang Pertua. YB Menteri. Terima kasih uh, soalan daripada Yang Perhormat uh, Paya Besar. Terima kasih juga Tuan Yang di Tua. Nombor satu berkenaan dengan akses pendidikan terhadap uh, pendidikan awal kanak-kanak ini merupakan satu perkara yang diberikan fokus yang besar oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Kerajaan Madani yang mana apabila kita hendak memastikan anak-anak kita yang masuk ke tahun satu nanti mempunyai persediaan yang mencukupi maka pendidikan awal kanak-kanak itu adalah amat penting. Dan oleh sebab itu pada tahun 2026 KPM seperti yang telah pun diumumkan oleh Perdana Menteri Uh, semasa pengumuman belanjawan 2026, uh, KPM menyasarkan untuk membuat perluasan uh, prasekolah di peringkat KPM sebanyak 350 buah kelas dengan jumlah peruntukan sebanyak 125 juta ringgit. Inilah ada, adalah dari segi perluasan yang paling tinggi dan peruntukan yang paling tinggi. Dan pada masa yang sama, perluasan prasekolah ini tidak lagi terhad kepada sekolah-sekolah rendah tetapi juga di bawah institusi KPM yang lain termasuklah sekolah menengah, KV, matrikulasi dan juga IPG, Institut Pendidikan Guru. Ini sebahagian daripada usaha KPM. Nombor dua berkenaan dengan kualiti, ketidaksama kualiti. Itu sebab juga kenapa bahawa, uh, juga kenapa pihak KPM selalu uh, menegaskan supaya kesemua uh, tadika-tadika swasta bolehlah dapatlah didaftarkan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia supaya kesemua taktika-taktika ini juga uh, menerima pakai dan menggunakan kurikulum uh, prasekolah KPM yang sedia ada untuk memastikan dari segi keluaran ataupun graduan dari uh, uh, institusi uh, pendidikan awal kanak-kanak ini adalah selaras dengan keperluan dan juga selaras dengan standard yang kita mahu tetapkan. So uh, kami sekali lagi berharap uh, kebanyakan tadika swasta telah pun didaftarkan. Yang tidak berdaftar haruslah berdaftar dengan pihak KPM demi kepentingan anak-anak kita. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Angga. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Habib Menteri, jadi pendidikan prasekolah amat penting dalam memulakan langkah pertama murid-murid. Jadi soalan saya, adakah KPM mempunyai indikator yang jelas untuk mengukur keberkesanan pendidikan prasekolah? Soalan kedua, apakah langkah KPM untuk mengangkat pendidikan prasekolah di negeri Perlis? Contohnya penambahan bilik-bilik darjah. Dan yang ketiga, setakat manakah keberkesanan program RMT prasekolah dilaksanakan di negeri Perlis dalam memastikan kebajikan dan pemakanan yang seimbang. Terima kasih. Menteri, terima kasih ya uh, Yang Berhormat. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Kangah. Terima kasih. Tuan Yang di-Pertua, berkenaan dengan indikasi indikator bagaimana kita mengesan anak-anak kita uh, seperti Yang Berhormat uh, Kangah sedia maklum apabila uh, murid anak-anak uh, kita masuk ke tahun 1, uh, pada ketika ini pihak KPM ada melaksanakan uh, program ataupun uh, pengesanan awal ...dari segi penguasaan, dari segi numerasi dan juga literasi anak-anak kita. Dan sekiranya diperlukan, maka uh, kita akan uh, mengadakan uh, uh, intervensi yang secukupnya... ...untuk memastikan anak-anak kita adalah bersedia untuk memasuki tahun 1, tahun 2 dan sebagainya. Dan pada masa yang sama, dari segi uh, latihan guru, khasnya institusi di bawah KPM, kita menyediakan... Banyak khusus dan juga latihan kepada guru-guru kita untuk memantapkan lagi kualiti guru-guru uh, kita Seperti yang saya sebut tadi, kita ada program penataran untuk kurikulum baharu, kurikulum prasekolah 2026 Dari masa ke semasa, kita adakan khusus kepimpinan pengurusan prasekolah Pembangunan model latihan peningkatan kompetensi guru prasekolah Khusus peningkatan bahasa English instructional guru praskola dan juga latihan kepimpinan ataupun latihan keberu, keperguruan yang lain. Nombor dua, berkenaan dengan uh, keperluan, uh, berkenaan dengan uh, fasiliti ataupun kelas-kelas praskola di kawasan uh, di kawasan kanga ataupun pelis. Uh, Tuan pengetua izinkan saya untuk memberikan jawapan bertulis kepada yang Perhormat kerana ia adalah. Uh, keperluan ini adalah secara dinamik dan mungkin lebih spesifik. Saya perlu tapakan lebih banyak input daripada yang berhormat Kanga sebelum saya boleh memberikan jawapan yang sepatutnya. Terima kasih dan KPM memastikan apabila dalam usaha perluasan bagi prasekolah ini, tidak ada mana-mana negeri yang akan ditinggal ataupun terpinggir. Pada masa yang sama, kita tengok dari segi keperluan dan juga dari segi kesediaan fasiliti tersebut. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih YB Menteri. Seterusnya saya menjemput dalam...